pembahagian hadis tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita lihat dalam kitab-kitab Mustalahul Hadis yang membicarakan tentang teori-teori hadis ini, ilmu hadis ini, mereka membahagikan hadis itu kepada tiga bahagian. Tiga bahagian yang asas. Satu, merujuk kepada jumlah bilangan perawi. Hadis dilihat merujuk kepada jumlah bilangan perawi. Satu. Kedua, hadis dirujuk merujuk kepada siapakah perawinya yang terakhir. Dua. Tiga, hadis yang merujuk kepada diterima atau ditolak. Satu-satu kita ambil. Bila kita mengaji pasal hadis, bila kita tengok satu-satu teks hadis, tiga cabang benda ni kita akan teliti. Daripada ketiga-tiga cabang inilah kita dapat klasifikasikan hadis ini sahih ke tidak. Asas dia, asas. Yang pertama kita tengok tuan-tuan. Dia macam ni je. Dia macam sebiji raita. Kita nak bandingkan sebiji raita dengan raita lain. Contoh kita ambil raita Prive. Prive. Raita pelotong baru. Ni promosi ni kena bayar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ambil raita Prive ni. Yang baru ni, kita nak bandingkan dia dengan Proton Wira. Contoh. Proton Prive dengan Proton Wira. Perbandingan tu dia boleh dibuat daripada beberapa segi. Pertama, merujuk kepada dari sudut kelajuan dia mungkin. Sisi dia. Satu. Kedua, mungkin merujuk kepada dia punya dalaman dia. Feature dia. Nampak? Design dia. Kedua. Ketiga, mungkin merujuk kepada enjin apa hak dia guna. Keempat, merujuk kepada ini, merujuk kepada ni. Macam itulah juga hadis. Bila sebut hadis, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cara kita nak kenal hadis itu sama ada dia merujuk nombor satu kepada jumlah bilangan perawi dia. Yakni berapa ramai orang yang meriwayatkan. Kedua, merujuk kepada siapakah perawinya yang terakhir. Ketiga, merujuk kepada sama ada nak diterima ataupun nak ditolak.